Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pensyarah dan penasihat akademik. Nama saya Muhammad M. Afiq bin Aslan bernombor metrik C20A1084. Hari ini saya akan membentangkan sedikit tentang iaitu berkaitan subjek siap yang kami dikendaki menjalani selama 1 bulan di syarikat yang terpilih mengikut elektif masing-masing. Okey, untuk yang pertama saya akan menerangkan tentang company profile, iaitu tentang sejarah tercetusnya terbinanya sesebuah syarikat tersebut. Syarikat yang saya jalani latihan CIAP ini selama 1 bulan ini bernama FixiWear, iaitu syarikat pembekal baju, t-shirt, sublimation dan jersey. Syarikat FixiWear ini dirajui oleh Muhammad Akmal bin Ramli yang merupakan director kepada syarikat tersebut. Okey, syarikat ini bermula operasi pada tahun 2018 secara kecil-kecilan yang terletak di kawasan perindustrian Kancut yang terletak di Alostar Kedah. Maksud kecil-kecilan di sini ditakdiri kepada dahulunya pengasas hanya mempunyai sebuah kedai, iaitu kedai tersebut disewa dan mempunyai satu biji mesin roller compress baju dan satu printer baju. Selepas beroperasi selama beberapa tahun, syarikat FixiWear ini mula dikenali oleh pelbagai agensi kerajaan dan swasta, termasuklah pelanggan-pelanggan yang datang dari luar negeri. Hal ini kerana syarikat ini membekalkan perkhidmatan pengurusan yang begitu tegak serta meningkatkan kualiti produk untuk pasarkan kepada pelanggan. Setelah beberapa tahun, syarikat ini mulai berkembang maju sehingga dapat membeli sebuah isma ataupun kilangnya tersendiri yang terletak di Taman Perindustrian Kristal, iaitu terletak juga di Alostar. Kejayaan ini dapat dibuktikan melalui fasiliti yang mereka miliki, iaitu dahulunya mereka mempunyai satu sahaja mesin printer dan mesin kompres secara kecil-kecilan. Ini mereka berjaya mempunyai fasiliti mesin printer sebanyak 5 mesin printer serta 2 mesin kompres baju sublimation. Kemudian mereka juga mempunyai tukang jahit mereka tersendiri, iaitu seramai 14 orang. Ini merupakan sedikit sebanyak tentang permulaan, pertengahan dan kejayaan syarikat FixiWear. Untuk seterusnya, saya ingin memaparkan satu video pembuatan ataupun proses membuat baju sublimation. Okay, let's go. Beats music. Okey, pada bahagian ini saya akan menerangkan tentang BMC, iaitu Business Model Canvas di syarikat FixiWear. Pertama sekali saya akan menerangkan tentang
bahagian-bahagian key partner, creativity dan key resource. Okey, bahagian key partner ini merupakan salah satu partner untuk syarikat, iaitu jurujual, ejen pembekal, ejen penyeliaan mesin, kilang sublimation fabric yang membekalkan kain, syarikat penghantaran, Skynet dan GDEC, dan seterusnya agensi kewangan, majlis bandaraya dan stokis pembayaran bil. Key activities pula merupakan aktiviti yang dijalankan, iaitu pekerjaan seperti jualan dan perkhidmatan, penghantaran dan akhir sekali promosi dan diskaun. Di bahagian key resources ni merupakan tenaga pekerja, iaitu seperti jurujual dan ejen, bahan mentah iaitu pembekal sublimation fabric, perkhidmatan dan penghantaran, dan akhir sekali ialah pekerja. Di bahagian ini saya akan menerangkan tentang cost structure, iaitu kos-kos serta modal yang telah digunakan. Antaranya ialah pembelian bahan mentah iaitu sublimation fabric, benang dan kertas print. Seterusnya ialah gaji kerja, bil utilities, kos penyelenggaraan mesin, perkhidmatan dan penghantaran, promosi serta kos produk. Seterusnya kita akan ke value proposition, iaitu kualiti produk yang kita ingin pasarkan. Contohnya membagikan jenis produk, produk berkualiti dan mampu milik, mengikut ketetapan masa yang dikenaki oleh pelanggan, mempunyai promosi iaitu pengurangan harga mengikut kuantiti. Selepas itu saya akan menerangkan tentang customer relationship, iaitu hubungan antara syarikat dan pelanggan. Antara selalu yang dibincangkan ialah tentang diskaun jumlah harga, pembelian secara tunai dan debit, akhir sekali ialah penghantaran. Seterusnya ialah saya akan menerangkan tentang channel, iaitu rangkaian untuk memasarkan produk ini. Antaranya menggunakan platform media sosial, contohnya seperti WhatsApp, Facebook, Instagram, website dan lain-lain lagi platform media sosial. Selepas itu saya akan menerangkan tentang customer segment, iaitu pelanggan yang akan membeli produk syarikat ini. Antaranya ialah pelanggan tetap, ejen jualan, kaki tangan kerajaan dan swasta, contohnya seperti Kementerian Belia dan Sukan, Jabatan Kerja Raya, SADA dan lain-lain lagi. Dan seterusnya ialah para pelajar, pekerja kilang, dan akhir sekali ialah komuniti setempat. Di bahagian akhir ini saya akan menerangkan tentang revenue stream, iaitu jumlah yang diperolehi. Antaranya ialah jualan tunai, kredit dan debit, jumlah untung bersih, dan akhir sekali ialah komisen.